Jarak masa baharu bagi suntikan dos penggalak diumum minggu depan. Penilaian semula masalah banjir perlu elak kejadian berulang. Assalamualaikum dan salam hormat. Saya Nur Zamri. Berita wilayah hari ini akan melintas langsung dari Selangor, Sabah dan Sarawak. Hari ini juga berita wilayah kekal melaporkan secara langsung dari lokasi terjejas banjir. Setia bersama kami. Jarak masa baharu bagi suntikan dos penggalak COVID-19 akan diumum minggu depan. Menteri Kesihatan Kari Jamaluddin berkata ia melibatkan pemendekan selemasa antara dos kedua vaksin COVID-19 dan dos penggalak. Langkah tersebut berikutan penularan varian Omicron dalam negara ini. Semasa bercakap pada sidang media di Putrajaya mengenai perkembangan COVID-19, Kari memaklumkan pengumuman itu juga akan melayakkan sebahagian besar rakyat Malaysia yang telah lengkap menerima dua dos vaksin COVID-19 untuk dapatkan dos penggalak. Sehingga kini Kementerian Kesihatan KKM melaporkan 62 kes varian Omicron dikesan di negara ini, melibatkan 61 kes jangkitan import dan satu kes pula disyaki jangkitan tempatan. Dalam sidang media sama, Kari menegaskan bermula minggu depan, semua individu yang pulang dari Arab Saudi termasuk menunaikan umrah akan diwajibkan memakai peranti digital. Jelasnya, daripada 49 kes varian baharu Omicron yang dikesan, 30 kes daripadanya membabitkan mereka yang pulang dari umrah. Mereka akan balik dan mereka akan bergaul dengan ahli-ahli keluarga mereka. Mereka akan menerima tetamu daripada jiran tetangga. Mungkin ada yang nak salam, nak ambil berkat, tapi akhirnya salam ambil Omicron. Ya, jadi saya harap perkara ini dapat dipatuhi. Yeah, this is serious. Yeah, this is serious. Kita bagi kemudahan home quarantine. Sebab apabila kita dah buat keputusan, kita nak mengurus dan kita nak hidup dengan COVID-19, kita nak memudahkan. Kita tak ada lagi nak hantar ke quarantine station, ke hotel dan sebagainya yang menelan perbelanjaan yang banyak. Kita benarkan home quarantine. Tetapi kena patuhlah kepada home quarantine. Maksudnya asingkan diri. Ya. Mereka yang ingin keluar negara disaran mendapatkan dos penggalak terlebih dahulu, terutama yang akan melakukan perjalanan ke Arab Saudi. Menyentuh mengenai banjir, Kari memaklumkan 405 kes positif COVID-19 direkodkan dalam kalangan penduduk terjejas banjir setakat semalam. Nah, daripada kes tersebut, hanya satu kes merupakan kategori 3, manakala yang lain kategori 1 dan 2. Adalah seramai ini adalah sehingga semalam ya adalah 405 orang dan di Kelantan 11 orang, di Pahang 103, di Selangor 285, Negeri Sembilan seorang, Melaka seorang, Kuala Lumpur seorang. Cuma saya maklumkan bahawa daripada 405 ni hanya satu saja kategori 3, yang lain semua kategori 1 dan 2 dan telah diasingkan di hospital PKRC ataupun dibenarkan untuk diasingkan di rumah. Beliau berkata demikian dalam sidang media di Putrajaya. Baik saudara, sehingga pukul 5 petang ini, jumlah keseluruhan penduduk terjejas banjir di 6 negeri menurun kepada 40,491 orang. Berikut statistik jumlah penduduk yang ditempatkan di 256 PPS.
Sehingga pukul 4 pagi tadi, 46 kematian akibat bencana banjir direkodkan. Ketua Polis Segara Tan Sri Akril Abdullah Sani berkata Selangor masih mencatatkan bilangan mangsa korban tertinggi iaitu 25 kematian. Menurut Tan Sri Akril Abdullah Sani, 5 lagi dilaporkan hilang. Saya juga ingin memaklumkan berkaitan dengan bilangan mangsa kematian yang dilaporkan. Sehingga kini pihak PDRM melalui laporan-laporan yang diterima dan laporan resmi iaitu sejumlah 46 mangsa kematian telah pun direkodkan setakat 4 pagi tadi, 25 hari bulan. Iaitu di mana di Selangor mencatatkan jumlah 25 kematian, di Pahang 18, di Kelantan 3. Ini menjadikan jumlahnya keseluruhan adalah 46 dan di sini juga kita dapati 5 mangsa masih lagi hilang dan kita berharap ia akan dapat ditemui secepat mungkin. Dari segi bilangan kes jenayah pula, beliau berkata sejumlah 15 kes pecah rumah dan curi kenderaan direkodkan sehingga 24 Disember. 10 kes membabitkan pecah masuk permis perniagaan dan persendirian dan selebihnya membabitkan curi motor dan kenderaan. Mengelak kejadian tidak diingini, semua pihak perlu peka dengan ramalan cuaca semasa. Untuk itu, seperti biasa kita langsung ke Jabatan Meteorologi bagi melihat keadaan cuaca seluruh negara. Terus bersama Atikah Merziah Mukhtar. Jabatan Meteorologi bagi melihat keadaan. Assalamualaikum dan salam. Keadaan angin masih lagi bertiup kencang melibatkan kawasan perairan Laut China Selatan. Dengan kelajuan angin ketika ini boleh mencapai sehingga 60 km/jam dan juga ketinggian ombak boleh mencecah sehingga 4.5 meter. Menerusi model ramalan yang terkini, terdapat luruan monsun dijangkakan boleh berlaku dalam tempoh 27 sehingga 31 Disember ini yang boleh memberikan kesan keadaan hujan berterusan terutamanya melibatkan bahagian Sabah Timur. Selain itu, ia turut boleh memberikan kesan keadaan cuaca lembap melibatkan bahagian barat negeri Sarawak juga di sekitar negeri Kelantan, Terengganu, Pahang dan juga Johor dalam tempoh 29 sehingga 31 Disember nanti. Oleh itu, orang awam di kawasan yang terlibat diminta untuk lebih berhati-hati dan juga sentiasa bersiap-siaga dengan sebarang kemungkinan yang boleh berlaku. Met Malaysia juga akan sentiasa memantau dan akan memberikan mengeluarkan amaran hujan berterusan dan amaran berpetir bila keadaan perlu. Selain itu, keadaan angin kencang dan juga laut bergelora telah dinaik taraf bagi perairan Condor dan juga Reef North ke kategori kedua, manakala lain-lain kawasan perairan yang telah ditandakan dengan warna kuning ini pula telah dikeluarkan sebagai amaran angin kencang dan juga laut bergelora kategori pertama, turut membabitkan kawasan perairan negeri Kelantan, Terengganu, Pahang dan juga timur negeri Johor yang masih lagi berbahaya untuk semua aktiviti perairan dan juga pantai termasuklah bot-bot kecil, sukan serta rekreasi laut. Oleh itu, orang awam di kawasan yang terlibat dinasihatkan untuk tidak menjalani sebarang rekreasi pantai dalam tempoh waktu yang tersebut. Selain itu, dengan jangkaan terdapat luruan monsun dan juga penumpuan angin melibatkan bahagian timur negeri Sabah, amaran cuaca peringkat waspada turut telah dikeluarkan bagi bahagian Kudat, Sandakan yang melibatkan daerah Telupit, Kinabatangan, Beluran dan juga Sandakan serta melibatkan daerah Lahad Datu, bahagian Tawau dalam tempoh 27 sehingga 28 Disember ini dengan jangkaan hujan berterusan boleh berlaku dalam tempoh waktu yang tersebut. Oleh itu, orang awam di kawasan yang terlibat diminta untuk lebih berhati-hati terutamanya mereka yang berada di kedudukan yang rendah kerana keadaan hujan berterusan ini boleh menyebabkan banjir di kawasan anda. Menerusi paparan imej kemah radar yang terkini pula, diperhatikan keadaan hujan lebat beserta berpetir ketika ini sedang berlaku di 1-2 tempat melibatkan bahagian pedalaman Negeri Sembilan termasuk daerah Tampin Negeri Sembilan, Melaka dan juga di 1-2 tempat melibatkan Negeri Johor dan juga Pahang yang mana keadaan cuaca lembap ini masih lagi dijangka boleh berterusan sehingga ke malam nanti.
Untuk negeri Sabah dan juga Sarawak pula, diperhatikan keadaan hujan lebat beserta ribut petir ketika ini sedang berlaku di hampir kesemua bahagian di negeri Sarawak, juga melibatkan bahagian Kudat dan juga Sandakan negeri Sabah, juga dijangka boleh berterusan sehingga ke malam nanti. Baik, ini sahaja ramalan cuaca yang dapat saya kongsikan pada petang ini. Untuk mendapatkan maklumat cuaca yang lebih terperinci, anda boleh layari laman sesawang kami di www.met.gov.my atau menerusi laman sosial media kami seperti yang telah tertera di sini. Sekian dahulu dari Jabatan Meteorologi Malaysia, saya Atikah Marziah. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Yang cedera atau mahu mendapatkan rawatan penyakit di kawasan terjejas banjir Taman Sri Muda Seksyen 25 Shah Alam boleh berbuat demikian di pusat rawatan sementara Klinik Medan. Klinik yang beroperasi 24 jam ini beroperasi dengan lebih 20 petugas kesihatan terdiri doktor pakar dan pembantu pegawai perubatan. Siti Nurul Husna Bukhari ada laporannya. Terima kasih Nurul Zamri di studio. Seperti yang dimaklumkan rakan-rakan saya, betul keadaan di sini adalah sangat baik. Cuaca panas dan air telah pun surut sepenuhnya. Bagaimanapun di belakang saya masih lagi beroperasi Klinik Medan yang beroperasi selama 24 jam dan juga menerima kes-kes ringan ataupun kes-kes berat. Mungkin ada di kalangan penduduk yang terjejas banjir yang mahu tahu keadaan kesihatan mereka, boleh datang ke sini. Termasuklah mereka yang mungkin mensyaki diri mereka ada ataupun positif COVID-19. Bersama dengan saya pada waktu ini iaitu Ketua Jururawat Klinik Kesihatan Bukit Naga, Pejabat Kesihatan Daerah Klang, bagi memperkatakan mengenai operasi di klinik ini. Jadi, sister, kita nak tanya macam mana agaknya klinik ini beroperasi, berapa ramai sebenarnya dalam satu-satu masa? Okey, saya Puan Nurul Edni binti Maskur, saya adalah Ketua Jururawat Klinik Kesihatan Bukit Naga bawah Pejabat Kesihatan Daerah Klang. Kami kem kami berada di Seksyen 25 berhadapan dengan Pizza dan KFC. Kami beroperasi selama 24 jam. Okey, plus tu untuk apa tu perkhidmatan yang kami berikan adalah seperti masalah ringan, lepas tu pesakit yang mengalami semasa banjir, ubat ubat dia apa tu? Masa banjir ubat dia tak ada, macam tenggelam ke hanyut tu semua, boleh dapatkan perkhidmatan kat sini lah, seperti kencing mani, darah tinggi, asma. Lepas tu yang mereka yang ada close contact dengan pesakit COVID boleh berdepanan dengan kita. So kita akan buat saringan dekat sini sebab kita pun ada kemah untuk isolasi lah dekat sana. Berapa ramai suster menerima pesakit boleh dikatakan dalam tempoh 24 jam dalam satu hari? Dalam satu hari, pesakit yang datang untuk mendapatkan perkhidmatan kita seramai 200 orang dalam satu masa. Okey, perkhidmatan kita dekat kamp kita ni juga, kami dibantu daripada Jabatan Kesihatan Negeri seperti Negeri Perak, Negeri Sembilan, daripada Pulau Pinang, lepas tu wilayah persekutuan, dan kita combine dengan MAEPS lah untuk kes pandemik. Okey, lepas tu untuk kem ni kita diketuai oleh Dr. Mashita dan pakar kita Dr. Rasina.
Dan kita ada tim-tim yang membantu seperti daripada doktor, sister, jururawat, pembantu perubatan, pemandu dan inspektor kesihatan lah. Baik, terima kasih sister. Dan juga untuk penduduk yang berada di Seri Muda yang mungkin tidak sihat, anda boleh mendapatkan rawatan anda di sini ataupun anda boleh terus datang ke sini untuk mengambil ubat-ubatan yang mungkin telah ditenggelami banjir sebelum ini. Saya Nurul Husna Bukhari, kita kembali bersama Nurul Zamri di studio. Silakan. Terima kasih Husna atas perkembangan itu. Untuk perkembangan lain di Selangor, kita terus langsung bersama Samsia Samsi. Silakan Samsia. Baiklah, terima kasih Nurul. Yang di-Pertuan Agong Al-Sultan Abdullah Riayatuddin Al-Mustafa Bilal Shah mahu pihak kerajaan mengadakan pasukan nilai berkenaan sistem peparitan bagi memastikan kejadian banjir kilat di kawasan bandar dapat diatasi. Baginda turut mencadangkan institusi keuangan memainkan peranan untuk mengurangkan bebanan penduduk terjejas banjir dengan memberikan kelonggaran bayaran. Beliau melawat Masjid Taman Seri Muda serta kawasan sekitarnya yang terjejas teruk akibat banjir. Terdahulu, Al-Sultan Abdullah mencemar duli menyantuni penduduk terjejas banjir di Pusat Pemindahan Sementara PPS Seksyen 19 Shah Alam. Baginda tiba di PPS Pusat Latihan Pengajar dan Kemahiran itu dengan kenderaan pacuan empat roda yang dipandu sendiri. Baginda yang turut diiringi Raja Muda Selangor, Tengku Amir Shah menerima sembah maklum mengenai laporan terkini banjir oleh Pegawai Daerah Kelang, Muhammad Faizal bin Abdul Raji. Baginda seterusnya mengurniakan sumbangan serta menyantuni penduduk terjejas di PPS yang menempatkan 149 orang daripada 39 keluarga. Hadir sama Menteri Besar Selangor Datuk Seri Amiruddin Syari, Menteri Keuangan Tengku Datuk Seri Zafrul Tengku Abdul Aziz dan Panglima ATM Jeneral Tan Sri Afindi Buang. Ibarat sebuah keluarga, rakyat Malaysia terus berganding bahu menghulurkan bantuan bagi meringankan beban penduduk terjejas banjir di Selangor. Berbekalkan semangat keluarga Malaysia, gabungan badan bukan kerajaan NGO Selangor bersama beberapa syarikat korporat bergabung tenaga membantu mereka yang terjejas. Setiap hari, gabungan NGO Selangor menghulurkan bantuan barangan dan keperluan harian termasuk makanan hampir 6,000 bungkus kepada penduduk terjejas di seluruh negeri Selangor. Hari ini saja, 350 keluarga di Taman Sentosa Kelang menerima sumbangan keperluan harian termasuk bantal dan lampin pakai buang. Saya menjangkakan setiap hari dalam 5,000, 6,000 tu memang bergerak. Setiap hari untuk semua, untuk seluruh Selangor. Sebab semua kaum, ya, bukan sahaja Melayu, bukan semua, semua kaum. Dan juga kita tak kira, bukan warga negara pun kita tolong sebab dia pun mangsa. Sementara itu, penerima bantuan berkata dengan bantuan ini sedikit sebanyak dapat meneruskan kelangsungan hidup. Rumah saya naik. Nak kata pun malu, atas pada lutut. Jadi semua-semua bilik, saya ada tiga bilik semua habis. Dengan tilan, dengan katil semua, dengan yalah, segala-gala alat kelengkapan semua habis, semua berlayar. Ini saya rasa bersalah hatilah. Syukur kepada Allah SWT banyak-banyak, ya. Kerana atas ihsan Cik Omar dan NGO Kelang semua bersatu untuk membantu. Saya sangat terharulah dengan bantuan yang telah diberikan pada hari ini. Terima kasih banyak-banyak daripada kami semua. Semoga Allah merahmati anda semua yang membantu kami di sini. Banyak barang rosak. Saya punya peti sejuk, TV semua tenggelam. Tak ada barang yang tinggal. Tak apalah, saya dapat sumbangan dari sini. Saya terima kasih. Saya harap semua orang baik-baiklah. Okey. Terima kasih. Antara NGO terlibat antaranya Pertubuhan 99 Kebajikan Insan Selangor dan Persatuan Generasi Bistari Selangor, Alumni 4B dan Persatuan Anak Generasi Amanat Setia Malaysia.
seramai 24,740 penduduk Selangor sudah menerima suntikan dos penggalak vaksin COVID-19 secara percuma di bawah program vaksin Selangor Selvac Booster. Tempoh tersebut dari 8 Disember hingga 23 Disember lalu, sejak diperkenalkan 8 Disember lalu, sebanyak 16 klinik sel care termasuk Kuala Lumpur telah menawarkan pemberian dos penggalak berkenaan. Dalam klinik sel care Nurafida Zamri, klinik sel care menawarkan sebanyak 150 vaksin dos penggalak setiap hari kepada penerima vaksin. Dalam masa yang sama, kami juga sedang menjalankan suntikan vaksin dos penggalak especially. Kami juga menerima lagi yang dos pertama dan dos kedua. Tapi kami sekarang fokus pada dos penggalak di mana kita tahu bahawa Menteri Besar Selangor Datuk Seri Amiruddin Syari telah mengumumkan bahawa Kerajaan Negeri Selangor telah memberikan dos penggalak percuma sebanyak 157,000 if I'm not mistaken, the amount to all resident Selangor. Beliau turut menggalakkan orang ramai untuk mendaftar awal melalui aplikasi Langkah Masuk Dengan Selamat Selangkah bagi mengelak kesesakan. Beliau ditemui dalam program Farm Trip Media Promosi Industri Halal Negeri Selangor di Klinik Selcare Shah Alam. Mulai 8 Disember lalu, Kerajaan Selangor menyediakan sebanyak 157,000 dos penggalak bagi vaksin COVID-19 secara percuma di bawah program Selvac Booster. Sekian saja berita dari RTM Selangor. Kembali kepada Nurul di Angkasa Puri. Terima kasih, Sam, di Selangor. Masih di Selangor, 500 lagi anggota tentera diatur gerak dalam operasi Muni bagi kerja-kerja pembersihan pasca banjir di Taman Sri Muda dan Kampung Bukit Lanjung. Panglima Angkatan Tentera Jeneral Tan Sri Effendi Buang berkata ia sebagai tambahan kepada 109 keanggotaan sedia ada, menjadikan keseluruhannya 609 anggota. Tumpuan adalah kepada fasiliti awam seperti rumah ibadat dan sekolah-sekolah yang terjejas teruk. Aset terlibat kita atur gerakan adalah backhoe dan tipe serta aset tambahan lain yang sesuai, dan kita selaraskan kerja-kerja ini dengan Majlis Bandaraya Shah Alam. Ini merupakan usaha kerjasama yang kita perlukan dalam mengurus keperluan pasca banjir ini. Dalam sidang media di Taman Sri Muda Selangor, beliau menegaskan ATM sentiasa komited melaksanakan tugas sukunda seiring peranan utama memelihara kedaulatan negara. ATM juga masih mengekalkan kekuatan satu komuni iaitu 5 pegawai dan 97 anggota yang diletakkan dalam keadaan kesiapsiagaan di setiap negeri untuk diatur gerakkan ke lokasi terjejas banjir apabila terdapat keperluan tambahan. Bilangan ini, keanggotaan ini adalah first responder. Jika diperlukan, kita akan menambah mengikut keadaan semasa. Pusat Kawalan Operasi Bencana PKOB di Taman Sri Muda Shah Alam tidak akan ditutup buat waktu ini walaupun air telah surut. Ketua Pengarah Bomba dan Penyelamat Datuk Hamdan Wahid menjelaskan pihaknya akan terus menghulur bantuan selagi diperlukan. Dan kita akan teruskan sehingga Sabtu depan, kerana yang datang sini bukan dari segi kehilangan tempat tinggal ataupun nak minta selamat lagi. Mereka ini memerlukan bantuan. I think kerajaan telah pun banyak bertindak memberi bekalan bantuan ini melalui PKOB kita, termasuk juga tempat pos tentera dan juga polis. Setakat ini, 7 negeri masih dalam pemantauan. Ia melibatkan 24 daerah dengan 229 pusat penempatan sementara PPS yang menempatkan 13,469 keluarga. Angkatan
Jabatan Pertahanan Awam Malaysia APM Kelantan sedia menggerakkan 1,200 anggota dan pegawainya untuk menghadapi kemungkinan sekiranya berlaku banjir gelombang kedua. Nur Alia Ramli ada perinciannya. Timbalan pengarahnya, Lieutenant Colonel Muhammad Zuhairi Shamsuddin berkata pihaknya bersiap siaga dari segi keanggotaan dan kelekapan untuk digerakkan pada bila-bila masa. Selain anggota, pihaknya juga mempunyai 91 kekuatan logistik melibatkan bot dan kenderaan 4x4 selain 580 jaket keselamatan yang boleh digunakan sekiranya berlaku banjir lebih besar pada gelombang kedua tersebut. Penduduk di kawasan pedalaman diminta bersiap sedia untuk menghadapi sebarang kemungkinan, namun pihaknya berharap jika berlaku episod hujan pada kali ini, ia tidak akan selebat pada gelombang pertama 17 Disember lepas. Banjir pada kali ini bertumpu kepada pedalaman Kelantan, iaitu di Gomusang, di Jeli dan Kuala Krai, dan kemungkinan kawasan-kawasan yang lepas dia akan terjejas kembali. Itu di banjaran Sungai Lebih, jajaran Sungai Galas dan semoga penduduk di kawasan berkenaan akan lebih alert lah sekiranya diminta untuk berpindah ke pusat-pusat pemindahan. Beliau berkata demikian ketika ditemui pemberita di bilik gerakan operasi APM Kelantan di Kota Baru. Mengulas lanjut, beliau berkata, keadaan sungai di negeri itu pada ketika ini telah kembali dalam keadaan asal dan jika berlaku episod hujan seterusnya, air akan mengalir laju ke laut. Sementara itu, rata-rata penduduk di Pasir Mas sudah lali dan sentiasa bersedia berdepan banjir yang kebiasaannya berlaku dua kali setiap tahun. Dua kali, Kak. Banjir, you awal tahu, dengan... akhir tahun dengan awal tahun. Ada satu, ada dua kali lah setahun banjir. Tahun depan, kira bulan satu, bulan dua tu barulah kemah. Baru boleh waktu takut ia mari pulak ke, baru-baru ke letih nyipik ni. Saya dah biasa tiap-tiap tahun, 20 tahun lebih dah. Dah biasa, saya standby staging juga lah. Untuk letak-letak barang tu. Kita kalau kita buat semua, dah lah bulan dua, bulan tiga kita buat semua. Dah garanti tak ada dah. Betul-betul kemarah. Nur Alia Ramli, RTM. Di Pahang, banjir juga semakin pulih. Setakat pukul 4 petang tadi, hanya 6,854 keluarga masih ditempatkan di 160 PPS. Di PPS Dewan Datuk Seri Manan Kuantan, 144 kanak-kanak menerima sumbangan mainan daripada Pusat Exploria. Laporan lanjut bersama wartawan Ayu Norehan Saleh. Ayu. Baik, terima kasih. Saya kini berada di PPS di Dewan Datuk Seri Manan Kuantan Pahang yang mana pelbagai pihak tampil membantu penduduk terjejas banjir di sini dan tidak terkecuali Pusat Exploria turut membantu mengagihkan mainan kepada anak-anak di dalam dewan ini. Baik, perkembangan lanjut bersama saya ketika ini ialah Pengarah Urusan Pusat Exploria, Dr. Raihan Musa. Apa khabar, Doktor? Okey, baik Ayu. Okey, Doktor mungkin boleh jelaskan program pengagihan mainan kepada kanak-kanak ini. Okey, hari ini Pusat Exploria datang bersama Perbadanan Perpustakaan Awam Pahang untuk mengagihkan kit-kit dan buku-buku untuk anak-anak. Okey, kami berikan bahan aktiviti untuk anak-anak mengisi masa sementara menunggu banjir surut. Manakala Perbadanan Perpustakaan Awam Pahang memberikan buku-buku untuk bacaan anak-anak untuk mengisi masa lah. Apakah bentuk-bentuk mainan tersebut? Okey, bentuk-bentuk mainan yang kami berikan adalah yang pertama sekali robotik, yang kedua kami berikan juga blok-blok permainan dan juga kami memberikan permainan sensori untuk anak-anak, orang kata mengisi masa di samping menggembirakan hati mereka setelah orang kata lama duduk di pusat banjir ini menunggu banjir surut. Jadi macam mana Pusat Explorer sendiri terlintas mendapat idea ini untuk mengagihkan mainan-mainan? Okey, idea ini terlintas apabila kami melihat okey anak-anak ini belum habis trauma PKP yang panjang akibat wabak penyakit COVID-19. Sekarang mereka perlu menghadapi
dugaan lain iaitu banjir besar. Jadi kami memahami keperluan emosi mereka. Jadi pihak Explora bersama Perbadanan Perpustakaan Awam Faham mengambil langkah orang kata proaktif untuk support emosi mereka supaya mereka tidak terlalu orang kata stres menunggu banjir surut dan dalam tempoh PKP ini. Jadi setakat ini dah berapa unit telah diagihkan kepada kanak-kanak? Okey, jumlah unit kit yang diberikan oleh Exploria dan juga Perbadanan Perpustakaan Awam Pahang setakat ini kami telah mengagihkan lebih 1,200 unit kepada anak-anak di PPS di seluruh Pahang. Seluruh Pahang maksudnya di daerah Kuantan ataupun ada di daerah-daerah lain juga? Di daerah Kuantan dan juga di daerah-daerah lain. Okey. Mungkin akan menyusul ke? Ya, akan menyusul lebih banyak. Lebih banyak Happy Box Exploria akan diberikan ke daerah-daerah lain yang terjejas untuk anak-anak ini orang kata mengisi masa dan memberi sedikit kegembiraan kepada mereka. Okay. Baik, terima kasih Doktor. Apapun, semoga usaha Pusat Exploria ini baik dan berjalan lancar. Untuk itu, sekian laporan dari Pahang. Kembali bersama rakan tugas di Angkasa Puri. Silakan. Sambutan Christmas kali ini disambut dengan semangat besar keluarga Malaysia bertumpu kepada golongan yang memerlukan perhatian dan bantuan terutamanya dalam persiapan menyambut perayaan itu. Ikuti laporan Nur Ashikin Harun yang menyertai pihak SWM Environment menyantuni penghuni rumah kebajikan meraihkan sambutan Christmas. Bagai aur dengan tebing, setiap ahli keluarga Malaysia saling melengkapi. Menurut Pengurus Besar Korporat SWM Environment, Muhammad Nur Lisam Muhammad Nordin, semangat keluarga Malaysia juga menjadikan sambutan Christmas disambut dengan muhibah dan ceria. SWM Environment sentiasa menyambut baik konsep keluarga Malaysia yang diperkenalkan oleh Yang Amat Berhormat Perdana Menteri. Dan di SWM Environment sendiri, kita tidak mengira bangsa, agama dan budaya. Untuk kita dari aspek memberi perkhidmatan dan juga kita mendekati masyarakat dalam apa juga hari perayaan yang disambut di negara Malaysia ini sama ada Tahun Baru Cina, Hari Raya dan juga Deepavali serta Hari Christmas. 65 penghuni Persatuan Kebajikan Vinashini yang kurang bernasib baik disantuni menerusi program tanggungjawab sosial korporat SWM Kasih Christmas Gift. Okay, saya menyambut baik konsep keluarga Malaysia dan di pusat ni kita berbilang bangsa. Kami sentiasa akan menyambut perayaan-perayaan yang disambut oleh setiap agama di sini. Kami memang gembira sebagai satu bangsa Malaysia. Sementara itu, industri perhotelan yang kini hidup kembali mengambil peluang untuk mendekorasi laman utama mereka dengan ikon perayaan Christmas. Sambutan Christmas kali ini agak berlainan dari sebelum ini sebab kita dapat membiasakan diri kita dengan norma baru. Kita berjaya melawan pandemik ini dengan tidak mengira bangsa dan agama sebagai satu keluarga Malaysia. Kita harap sambutan tahun depan akan lebih meriah bersama keluarga Malaysia. Bersama-sama kita menjaga SOP. Tiga teras utama keluarga Malaysia iaitu keterangkuman, kebersamaan dan kesyukuran membawa erti dalam sambutan perayaan Christmas pada kali ini. Kebersamaan ini juga membawa mesej keharmonian kepada keluarga Malaysia sekaligus menjadikan permulaan yang baik menjelang tahun baharu. Nur Ashikin Harun, Berita RTM. Pelbagai jabatan dan agensi terlibat dalam proses pembersihan pasca banjir termasuk Jabatan Bomba dan Penyelamat Negeri Sembilan. Untuk mengetahui perinciannya, terus bersama-sama Nur Ashikin Harun di Jelebu. Teruskan, Shikin.
Baik, terima kasih. Saya kini berada di Kampung Cenah Jelebu bagi mengikuti kerja-kerja proses pembersihan pasca banjir oleh Jabatan Bomba dan Penyelamat Negeri Sembilan. Di belakang saya ketika ini ialah persiapan Jabatan Bomba untuk membekalkan air bagi kerja-kerja pasca pembersihan pasca banjir dengan mendapatkan bekalan air daripada sungai, sungai berhampiran dengan cara menggunakan portable pump air sungai. Dan bersama-sama saya ketika ini ialah Ketua Balai Bomba dan Penyelamat Jelebu, Penolong Penguasa Bomba Muhammad Fazil Muhammad Yunus. Apa khabar Tuan? Alhamdulillah, baik. Tuan, boleh Tuan kongsikan proses yang dilakukan di belakang ni? Okey, untuk Jabatan Bomba pada pagi ini kita melaksanakan kerja-kerja pembersihan kawasan-kawasan rumah dan juga jalan di mana kita menyedut air daripada sungai-sungai berhampiran untuk dipam dan buat kerja-kerja pembersihan di kawasan-kawasan jalan utama Kampung Cenah dan juga rumah-rumah mangsa banjir di Kampung Cenah. Apakah sebab perkara itu perlu dilakukan? Okey, kesan daripada banjir yang berlaku baru-baru ini di mana air yang dibawa oleh banjir itu adalah lumpur dan juga selut. Jadi di peringkat awal ni kekangan kita adalah di mana selut dan juga lumpur adalah tebal. Jadi kita perlu membuat kerja-kerja pembersihan di mana membuang semua tanah-tanah dan juga selut tu. Kemudian baru kita boleh membuat kerja-kerja pembersihan menggunakan air. Jadi bagaimana dengan bekalan air bersih di Jelebu ni setakat ni? Okey, bekalan air bersih di daerah Jelebu sekarang ni amat kritikal kerana saya dimaklumkan bekalan air bersih di Jelebu ni terputus kerana kesan daripada banjir baru-baru ini. Jadi kita terpaksa menggunakan air-air daripada sumber sungai-sungai yang berhampiran saja. Baik, Tuan, kira-kira 7 hari berada di kawasan Jelebu. Bagi pihak Jabatan Bomba dan Penyelamat Negeri Sembilan, apakah cabaran yang dihadapi untuk fasa pasca banjir ini sendiri? Okey, cabaran yang dihadapi dalam proses pasca banjir ini ialah dari segi membuang tanah dan juga selut lumpur lah kesan daripada banjir tu. Jadi di mana jentera-jentera berat dan juga lori diperlukan untuk membuang semua lumpur-lumpur dan juga tanah sebelum kita membuat kerja-kerja pembersihan menggunakan air. Baik, terima kasih Tuan di atas perkongsian tersebut. Sama. Baik, sekian dahulu langsung dari Negeri Sembilan, kembali ke Angkasa Puri. Terima kasih Syikin atas perkembangan itu. Di Melaka, Kerajaan Negeri Melaka memperuntukkan hampir RM50,000 bagi membantu penduduk terjejas banjir di Dun Ai Limau. Ketua Menteri Datuk Seri Sulaiman Mat Ali berkata bantuan barangan keperluan asas hasil sumbangan pelbagai pihak. Ia akan diserahkan kepada 237 buah rumah di 6 lokasi yang terjejas di Dun berkenaan. Beliau mahu pemberian bantuan itu dilaksana dengan lancar dan segera sampai kepada mereka yang memerlukan. Program hari ini digerakkan oleh Kerajaan Negeri Melaka. Hasil daripada sumbangan daripada semua agensi-agensi seluruh Negeri Melaka. Barang-barangan yang kita bagi hari ini merupakan barang-barang keperluan harian, terutamanya bantal, tilam, cadar, piuk elektrik, jak, cerik elektrik dan banyak lagi lah barang-barang yang saya rasa barang ini dapat digunakan sebaik mungkin oleh masa-masa banjir. Beliau menyertai program pelepasan misi penyerahan barang kepada penduduk terjejas banjir di Air Limau. Datuk Seri Sulaiman turut mengingatkan penduduk untuk sentiasa peka dengan ramalan cuaca semasa dan membuat persiapan awal sekiranya berlaku banjir. Sukarelawan daripada pelbagai agensi dan Jabatan Kerajaan Negeri Kedah menyertai misi khidmat masyarakat dan bantuan banjir ke negeri Selangor. Mereka akan melaksanakan aktiviti pembersihan di kawasan terlibat bencana banjir. Menteri Besar Kedah Datuk Seri Muhammad Sanusi Maknur berkata kesemua mereka yang membawa pelbagai peralatan dan aset akan berada di Selangor selama 4 hari sehingga Selasa depan. Saya harap misi ini menjadi satu budaya yang sehat dan subur di kalangan rakyat Malaysia
di mana-mana saja belahan bumi Malaysia ini yang ditimpa musibah dan bencana, akan ada rakyat Malaysia di lokasi lain yang tidak terkena dengan musibah untuk sama-sama merasai menghulurkan tangan meringankan beban mereka yang ditimpa musibah. Ini budaya atau trend yang sangat baik dan saya harap ia semakin hari semakin subur di negara kita. Beliau melepaskan peserta konvoi misi khidmat masyarakat dan bantuan banjir Kerajaan Negeri Kedah ke Negeri Selangor dari Wisma Darul Aman Alustar. Situasi banjir di Perak beransur pulih selepas dua buah pusat pemindahan sementara PPS yang menempatkan mangsa banjir di daerah hilir Perak ditutup sepenuhnya pukul 12.30 tengah hari tadi. Dua PPS iaitu PPS Dewan Bandaran Teluk Intan dan PPS Sekolah Dato' Abdul Rahman Talib yang dibuka sejak Ahad lalu bagi menempatkan penduduk terjejas banjir di sekitar Cangkat Jong telah ditutup sepenuhnya. Pegawai Daerah Hilir Perak yang juga pengerusi Jawatankuasa Pengurusan Bencana Daerah Saidi Syari menerusi satu kenyataan berkata, penutupan PPS itu setelah mendapat nasihat dan meneliti keadaan bencana banjir beransur baik dan semua mangsa telah kembali ke rumah masing-masing. Beliau turut merakamkan penghargaan dan terima kasih kepada semua agensi kerajaan, penghulu, individu, pertubuhan bukan kerajaan, NGO dan semua pihak yang bertungkus lumus terlibat membantu dan melaras selia PPS dengan baik sepanjang ia beroperasi. Fokus di Sabah hari ini, JKNS jawab laporan media Indonesia mengenai isu jenazah warganya dihantar pulang tanpa organ. Perinciannya bersama Inisia Dallas. Baik, Nurul. Jabatan Kesihatan Negeri Sabah JKNS hari ini memberi maklum balas mengenai isu seorang warga Indonesia yang mati di Sabah yang dibangkitkan media negara itu sejak beberapa hari lepas. Pengarahnya Dato' Dr. Ros Nani Mudin menegaskan tiada organ pesakit diambil seperti dilapor media. Sebaliknya, semua organ dikembalikan bersama jenazah selepas bedah siasat. Menurut kenyataan, Datu Dr. Rosnani Saidiman Hamal, 38 tahun, ditemukan mati di atas kapal pada 1 Disember lalu dan telah dibawa ke Hospital Queen Elizabeth, HQE. Bedah siasat dilakukan HQE pada 7 Disember atas arahan pihak polis dan merupakan prosedur bagi semua kematian di luar hospital atau BID. Jelas Datu Dr. Ros, pihak polis berjaya mengesan beberapa individu mengaku saudara kepada pesakit dan seterusnya hadir melakukan pengecaman mayat. Susulan itu, pegawai perubatan forensik telah menerangkan kepada saudara pesakit bahawa beberapa sampel tisu kecil daripada organ akan diambil untuk menentukan punca kematian. Hasil bedah siasat, pesakit disahkan mati akibat jangkitan paru-paru dan sakit jantung. Jenazah diserahkan kepada saudara pesakit pada 17 Disember dan telah diuruskan pihak majikan untuk dihantar pulang melalui lapangan terbang antarabangsa Kota Kinabalu dan tiba di Indonesia pada 20 Disember lalu. Datu Dr. Rosnani memberitahu semua urusan bedah siasat dan proses pengembalian mayat dibuat mengikut garis panduan ditetapkan. Penduduk di negeri ini digesa segera mendapatkan dos penggalak bagi melindungi diri daripada jangkitan teruk pandemik COVID-19. Setakat semalam, hanya 6.9% atau 189,300 populasi dewasa di Sabah sudah mengambil suntikan berkenaan. Menteri Pembangunan Masyarakat dan Kesejahteraan Rakyat merangkap Exco Kesihatan Negeri Datuk Syahilmi Yahya berkata, pengambilan penggalak penting memandangkan keadaan semasa seperti wujudnya pelbagai varian mutasi COVID-19. Katanya orang ramai khususnya yang mempunyai persoalan mengenai suntikan ini boleh melayari laman sesawang Kementerian Kesihatan untuk maklumat lanjut. Mungkin ini disebabkan ramai yang memberi maklum balas lepas mendapat dos penggalak, mereka mengalami demam, tapi demamnya hanya sehari. Yang paling penting adalah dengan adanya dos penggalak ini, maka sistem pertahanan badan kita akan semakin meningkat dan boleh kita merasa senang hati dan yakin bahawa kita boleh mengharungi keadaan risiko jangkitan COVID-19 ini.
Datuk Syahilmi ditemui RTM selepas program Mesra Rakyat sempena Hari Natal 2021 di Kampung Potuki, Penampang. Berbeza bangsa, bahasa dan agama, namun kekal harmoni dalam ikatan perpaduan. Konsep keluarga Malaysia dilestarikan ketika sambutan Hari Natal buat penduduk Kampung Potuki, Penampang. Masih berada dalam fasa pelan pemulihan negara, pastinya sambutan diraikan dalam norma baharu. Ikuti perkongsian wartawan Serina Olivia Chong melihat keakraban komuniti dalam suasana perayaan. Ketibaan Hari Natal diraikan bersama penduduk Kampung Potuki dalam program Mesra Rakyat Menteri Pembangunan Masyarakat dan Kesejahteraan Rakyat, iaitu Wakil Rakyat Tanjung Keramat, Datuk Syahilmi Yahya yang turun padang menyantuni penduduk berkenaan. Ia diisi dengan misi menyampaikan sumbangan dan turut membawa mesej mengajak rakyat kekal komited dalam pematuhan prosedur operasi standard SOP, perisai kendiri yang ampuh dalam melawan penularan COVID-19. Dalam kegembiraan kita meraihkan perayaan bersama keluarga dan juga sahabat handai, kita juga perlu memastikan bahawa kita sentiasa ingat dan patuhi SOP yang digariskan oleh kerajaan, kerana itu juga merupakan tanggungjawab kita sebagai rakyat. Sebagai keluarga Malaysia, kita juga mesti ada tanggungjawab untuk jaga keselamatan kesihatan komuniti kita. Seramai 75 penerima sumbangan terdiri daripada golongan orang kurang upaya, warga emas, anak yatim dan kanak-kanak kurang berkemampuan. Suasana seperti ini sedikit sebanyak mengubat kerinduan masyarakat terhadap kemeriahan seringkali dirasai setibanya sesuatu perayaan. Pastinya pengalaman maupun keperitan dilalui ketika musim pandemik mengajar masyarakat lebih bersyukur dan menghargai setiap sumbangan, bantuan dan sokongan kira-kira daripada pihak kerajaan maupun pihak lain. Sebagai ketua kampung dan juga wakil kepada penduduk kampung, kami merasa gembira kerana pertama kalinya seorang adun datang di tempat kami, yaitu di War Egypt sini. Di sini kampung ini ada juga orang Islam dan selain daripada Kristian lah. Actually as a Korean, I'm very surprised because the Malaysia, especially Sabahan, they accept many things. Even though different religion, different race, they accept together, they eat each other together, especially even the Christmas. Keluarga Malaysia ini belum timbul-timbul pun. Jadi baru sekarang timbul keluarga Malaysia berapa bagus. Kita tidak kira bangsa siapapun, kita sama-sama satu keluarga dalam Malaysia ini. Saya bersyukur kepada Tuhan kerana mendapat sumbangan walaupun kita tidak dapat merayakan Hari Natal seperti biasa. Tapi kita syukur sebab inilah tandanya kita bersatu hati dalam keluarga Malaysia. Hargai kesihatan, santuni sanak saudara maupun rakan taulan anda tetap dalam disiplin kendiri terbaik. Selamat menyambut Hari Natal 2021. Serina Olivia Chong, Berita RTM. Forum Anjung At-Taqwa terbitan Sabah FM akan terus menjelajah seluruh daerah di negeri ini dengan pendekatan baru selaras dengan keadaan semasa. Sejak diperkenalkan pada 2016, program itu telah menjadi antara program tonggak terbitan Radio Jabatan Penyiaran Sabah dengan objektif mendekati umat Islam di seluruh negeri. Penyelaras Forum Anjung At-Taqwa at Sabah FM Masjid Haji Nur Kampung Serusup Tuaran, Sofiza Munira Haji Wahab berkata, rancangan berkonsepkan ceramah secara santai ini turut disiarkan menerusi laman Facebook rasmi Sabah FM. Sebenarnya objektif kami menganjurkan program ini di masjid-masjid seluruh daerah di negeri Sabah ini adalah untuk mendekatkan ataupun memperkenalkan program itu sendiri, Forum Anjung At-Taqwa, dan juga khususnya dapat memperkenal radio kita lah, Sabah FM. Forum bertajuk Bah ke Masjid Kita menampilkan Mufti Kerajaan Negeri Sabah Datuk Ustaz Bungsu Ajis Haji Jaafar bersama Pengarah Jakim Sabah Datuk Ustaz Nur Jeli Haji Dais sebagai panel dan Ustaz Ramli Dawud sebagai moderator. Baik, sekian perkembangan dari Sabah. Selamat menyambut Hari Natal keluarga Malaysia. Utamakan keselamatan. Kembali bersama Nurul. Silakan Nurul. Terima kasih N atas perkembangan itu.
ke Sarawak Bumi Kenyalang. Antara fokus hari ini, penduduk Sarawak dinasihati agar mematuhi arahan semasa Jabatan Meteorologi. Nur Sila, silakan. Ya, Nurul, Ketua Menteri Datuk Patinggi Tan Sri Abang Johari Tun Openg meminta orang ramai supaya mematuhi amaran Jabatan Meteorologi Malaysia, khususnya mereka yang tinggal di kawasan yang terdedah banjir. Beliau menegaskan demikian menerusi satu kenyataan media yang dikeluarkan oleh Jabatan Ketua Menteri hari ini. Datuk Patinggi Tan Sri Abang Johari turut menasihati semua penduduk untuk bersedia menghadapi kemungkinan keperluan pemindahan seperti yang diarahkan pihak berkuasa. Met Malaysia telah mengeluarkan nasihat kemungkinan hujan lebat berterusan di bahagian barat Sarawak minggu depan. Berdasarkan analisis sistem cuaca, terdapat potensi hujan lebat berterusan dari 27 hingga 29 Disember berikutan lonjakan monsun. Rakyat Sarawak yang terjejas akibat bencana banjir di Selangor menerima bantuan makanan dan keperluan asas daripada Sarawak Volunteers dan Pejabat Perhubungan Sarawak Kuala Lumpur PPSKL. Dalam satu kenyataan media, mereka yang terjejas adalah dalam kalangan 68 buah keluarga yang tinggal di kawasan Taman Sri Muda, Kelang, Belakong, Dengkil, Ceras dan beberapa kawasan lain di sekitar Shah Alam. Kejadian tersebut juga memaklumkan sumbangan telah disampaikan oleh pengarah PPSKL Awang Supian Awang Daud. Penghantaran bantuan itu adalah susulan arahan penaung Sarawak Volunteers yang juga Menteri Kanan Kerja Raya Datuk Sri Fadilah Yusof bagi memastikan anak Sarawak yang terjejas akibat bencana banjir di Semenanjung itu dikenal pasti dan dibantu. Demi menjaga keselamatan keluarga, sambutan perayaan Christmas tahun ini disambut sederhana mengikut prosedur operasi standard SOP yang ditetapkan. Bagi Juan Gijob, penduduk dari Kampung Segong di Bau, beliau menyambut hari istimewa itu hanya bersama ahli keluarga terdekat sahaja. Jamuan seperti makanan dan kuih-muih antara hidangan lazim pada musim perayaan selain campuran tradisional dan menu daripada komuniti lain. Tidak semeriah perayaan biasa yang disambut sebelum pandemik COVID-19 yang mana sahabat dan saudara mara boleh berkunjung di rumah terbuka yang pastinya dirindui semua. Jadi ada juga anak kami yang dari jauh, dari bulan pun kita datang. Jadi yang dekat ini pun semua-semua anak saya yang dekat saya, yang di ambil kucing, dekat-dekat. Jadi saya suka ucapkan Christmas. Manakala bagi menantunya, Rosilinawati Hamdan, ini merupakan tahun kedua perayaan ini disambut bersama keluarga sahaja. Kita masih mengikut SOP, di mana hanya keluarga terdekat sajalah yang akan datang untuk sambutan Christmas. Di mana yang jauh, memang tidak berkesempatanlah untuk balik ke raya. Sementara itu, di kampung yang sama, tidak kurang kemeriahannya di hulu sungai apabila kesempatan cuti diluangkan bersama keluarga dengan aktiviti beriadah. Sungai Adi Soli yang masih jernih dan bersih menjadi tumpuan warga Kuching untuk meluangkan perayaan ini dengan bersama alam semula jadi. Ini terutamanya kepada penggemar kehidupan luar dengan kenderaan yang lengkap dengan alatan khemah dan kemudahan lain. Seramai 26 orang bayi dilahirkan bersempena hari Krismas di beberapa hospital kerajaan seluruh Sarawak setakat pukul 10 pagi tadi. Daripada jumlah tersebut, seramai 16 orang bayi perempuan dan 10 bayi lelaki dilahirkan selepas detik 12 tengah malam tadi. Hospital Umum Sarawak HUS merekodkan kelahiran paling ramai iaitu 16 orang bayi dengan masing-masing 8 orang bayi perempuan dan lelaki. HUS juga merekodkan kelahiran bayi terawal iaitu bayi perempuan pada pukul 12.29 tengah malam tadi seberat 2.495 kilogram oleh ibu berbangsa Cina. Bayi kedua terawal dilahirkan iaitu bayi lelaki di Hospital Bintulu pada pukul 12.54 malam dengan berat 3.23 kilogram berbangsa Iban selain seorang lagi bayi perempuan. Sementara itu, Hospital Miri merekodkan 4 kelahiran, Hospital Sibu 3 kelahiran dengan 2 bayi perempuan dan seorang bayi lelaki. Manakala Hospital Sri Aman pula dengan 1 kelahiran bayi iaitu bayi perempuan.
Seramai 18 individu di bawah bantuan iKasih di Asah Jaya dan Simunjan menerima sumbangan berupa barangan keperluan menerusi program Nyengok Khabar yang merupakan inisiatif mendukung konsep keluarga Malaysia. Pengarah Pembangunan Negeri Dato' Hasnul Mohamed memberitahu kesemua mereka merupakan penerima bantuan iKasih yang kurang sihat dan orang kurang upaya OKU. Dan bagaimana mereka ini dipilih adalah mereka yang telah pun berdaftar di dalam pengkalan data iKasih kita. Dan di situ kita saring dan kita lihat siapa yang lebih memerlukan, maka kita bagi sumbangan. Antara sumbangan yang kita bagi merupakan katil. Begitu juga dengan ada yang memerlukan susu, minuman khas untuk yang berkhasiat untuk mereka yang terlantar. Begitu juga kita juga memberikan kursi roda. Datuk Hasnul bersama pengurus wilayah Bank Islam Sabah Sarawak, Abdul Malik Abdullah ditemui pemberita selepas menyampaikan sumbangan barangan elektrik ke Masjid Al-Ansari Kampung Kelka, Simunjan. Sementara itu, ibu kepada Muhammad Irfan Mahathir, 2 tahun, iaitu seorang penerima bantuan katil perubatan dan kerusi roda di Kampung Sageng Hulu, berterima kasih dengan bantuan yang amat bermakna itu. Syukur Alhamdulillah lah, 12 tahun baru dapat bantuan tu lah. So, bagaimana pergerakan sebelum motor barang? Cuma ada kerusi roda lah. Umurnya 1 tahun lebih. Tapi rodanya dah rosak lah, tak boleh guna. Itu je lah, kerusi roda je lah. Lain sedar. Program Nyengok Khabar ini diadakan bersempena sambutan penubuhan 50 tahun Jubli Emas Unit Penyelarasan Pelaksanaan Sarawak. Sekian perkembangan berita dari Sarawak. Saya mewakili warga RTM Sarawak mengucapkan selamat Hari Krismas. Kita kembali bersama Nurul di Angkasa Puri. Silakan. Terima kasih, Norsila. Baik, sedikit perkembangan sukan. Keputusan memilih haluan ke PDRM FC pada pertengahan musim 2021 nyata berjaya mewarnai kembali karier Azri Reza Zamri. Ini selepas dia terus menjadi taruhan utama The Cops pada musim depan. Setelah kecewa, Perikutan Sukar menembusi barisan ke-11an utama Penang FC sepanjang saingan Liga Super 2021. Pemain berusia 24 tahun itu akhirnya lega kerana berpeluang membuktikan kemampuan bersama PDRM FC di Liga Premier. Justru, dia berharap musim 2022 akan menjadi musim yang lebih gemilang dalam kariernya dan mahu membawa The Cops memburu kedudukan yang lebih baik di pentas Liga Malaysia. Memulakan karier bersama Kedah di skuad Piala Presiden, dia menyertai skuad Piala Presiden Pulau Pinang pada tahun 2018 sebelum dinaikkan pangkat bersama pasukan senior 2 tahun berikutnya. Pemain yang berasal dari Alustar itu terus mengakui kehadiran ketua jurulatih Wan Rohaimi Wan Ismail juga menjadi faktor dia memilih bersama PDRM kerana saling mengenali semasa di Penang. Baik, saudara, laporan itu mengakhiri berita wilayah edisi 25 Disember 2021. Selamat menyambut Hari Krismas buat keluarga Malaysia. Terus ikuti perkembangan cuaca semasa. Lindung diri, lindung semua. Dapatkan perkembangan sahih sepanjang masa melalui portal berita RTM di berita.rtm.gov.my. Salam hormat dan Assalamualaikum.